Ini muka muka 24. Pada kata dan bermula dan daripada bawah, bawah naik naik bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala asy-syarih Muhammad An-Nawawi Al-Bintani rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumih. Dia kata dan bermula ta'alluq keduanya. Ha tu kita bosak dubuh baris tu supaya nak baca tu bunyi pelek arak nah. Ta'alluq. Ha kalau kita kecek baca pasal Melayu mesti ta'alluq. Tak dia kan? Ta'alluq. Ha tak kok besalah tu siapa pergi baca kelima arak pun ta'alluq juga. Ha dia. Ta'alluq. Ta'allaqa ya ta'allaqu ta'alluqan. Orang mengaji sorah ya pandai kira tu. Sebut dia pandai kira dah tu. Dan bermula ta'alluq bagi keduanya, keduanya samak dan basar. Ha, kira ibarat kita dulu. Dome klik situ. Dan bermula ta'alluq bagi keduanya, kedua samak dan basar, arti pendengar dan pelihat itu. Apa ta'alluq dia itu? Ialah namanya ta'alluq inkisyaf. Nah, itu nama dalam istilah panggilan bahagian ta'alluq. Ta'alluq qudrah panggil ta'alluq ta'sir. Ta'alluq iradah panggil ta'alluq taqsis. Nah, ta'alluq ilmu supa. Dengan ta'alluq sama basar kalam, tiga ni muafakat nama. Nah, ta'alluq inkisyaf. Panggil ta'alluq inkisyaf. Ada. Jamin budak-budak duk mengaji apa kita belajar lagi ni. Ta'alluq taksih, ta'alluq tafsih, ta'alluq inkisyaf. Orang panggil kata, mengaji mata karuk. Dah apa, tak tahu apa lagi yang saya tidak apa. Ingat orang tua sebut. Bila kita mengaji belakang, itu dia. Cuma apa we ingat dulu deh. Tak salah tak apa we ingat. Gapoh inkisyaf. Kelima arah inkasyafa yang kasyifu inkisyafan. Orang ngaji kelima. Impian. Dia panggil bak impian. Inkisyaf. Kasyaf kasyaf makna gapoh. Artinya terjemah kata inkisyaf ni artinya terbuka. Tu inkisyaf. Inkisyaf artinya terbuka. Terbuka tu asal terjemah yang lorapnya inkasyafa arti terbuka. Tengok sepuluh kali tengah jibak semayat. Ya tak? Jikala sembahyang oleh seorang kamalian, dia panggil afan kasyafatil auratu birihi, maka terbuka oleh aurat dengan sebab angin. Dia nak kata terbuka. Kita duduk semaya, maya angin perpupuk, kain kita seru selok naik. Orang panggil terbuka aurat kita tu. In kasyafa, sini in kasyaf artinya terbuka. Tu in kisah. Tapi muraknya, kena maju murak pula. Asal arti in kisah arti terbuka. Terbuka dengan makna nyata. Ni orang panggil gapo dalam pengajian? Ni orang panggil majak lagu ni. Nah, in kisah artinya terbuka, terbuka dengan makna nyata. Orang panggil itlak sabak kanaki musabak. Itlak sabak kanaki musabak. Kalau orang ngaji dalam ilmu bayan tu, dia panggil majak mursal. Orang panggil apa apa nak apa gapo nama buka makna nyata. Ya gini, tengok supo kita mari nak makan, pastu dia mengata masuk mari hidai sudah dah. Kita masuk di hidai siap tapi dia tuduh dengan saji. Dia tuduh gitu. Gak kita nyata ke dak gapo dalam dalam bawah dalam hidai dengan di bawah saji. Tak tahu gapo kita. Tak itu kan? Lauk gapo, lauk gapo, tak tahu dah tu.
Ai nampak endah ni, saji molat ni begapo lek dalam ni, kena ke budu lek celor apa? Tak tahu lah tu. Selagi tak buka tak nyata. Oh, nak buka nak nyata. Pah buka, ha tu panggil buka. Sabak bukalah nyata. Ah. Gula telur ke, su ayat ke. Ha, ulah celor, ada kiralah. Baru nyata sebab buka. Kalau gitu inkisyah terjemuh arti dari bahasa Arab ke Melayu, inkisyah arti terbuka. Dengan makna nyato. Kalau itu takluk inkisyah, mana samuk dan basat takluk inkisyah. Mana takluk terbuka. Apa terbuka? Yakni nyato. Apa yang kecek lagu ni ni? Itlak sahabat. Sahabat bukalah nyato. Naknya betul nyato. Mana takluk inkisyah ni takluk nyato. Pahurai lagu mana? Dengan mana Allah bersifat dengan samuk dan basat nyato bagi Allah segala yang ada. Supaya kita ada pendengar, eh? Bila ada wayak pun kita dengar nyato, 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 nyato. Tapi kita kata amu nyato lah. Amu nyato lah. Kalau bunyi orang-orang amu tak nyato ini. Tak nyato ini. Peka tak nyato. Atau peka nyato doa suara nyato lah. Nyato suara apa pahe molek ke tak? Pahe kurang. Ha, so nyato suara tapi pahe tak nyato. Anak yang tak nyatonya banyak tanggung. Kadang-kadang agak hurap pun kita dengar. Ha, tu baru nyato. Ha, ya dah. Nampak tak? Nyato ni kak. Terai. Jeroh. Nyato. Ha, nyato ni kalau siaga apa? Cap. Ha, dekat dah kan? Nyato. Cap. Ha, dah itu kan? Ha, cap. Nyato. Ha, pasti nama ceroh lagi cap. Cen. Oh, tu. Oh, tu. Nyato lagi terai. Cen. Ha, ni kata cerah ceng-ceng Melayu ada. Oh, masya Allah sungguh. Logat kita budak kecek lama dah. Ha, mu cerah ceng-ceng. Ha? Cerah, nyato, cat. Ha, dia tu. Cerah, jalan ke? Cat, cerah, naik tu ke? Cat, ceng, nyato, terah, ceng-ceng. Ha, jalan cerah ceng-ceng hati ya. Oh, capo logat kita aja kelek kau tunduk ada kira. Ha, tu dia lah, masya Allah. Ha, baik, klik ke sini semula. Jadi dalam kita mengaji takluk, takluk kudrat panggil taksik sebab apa? Taksik arti memberi bekah. Menasabahlah moga kudrat dengan kudrat memberi bekah. Daripada tak ada kepada adanya, dengan kudrat lah Tuhan menyadarkan. Lalu dipanggilkan takluk kudrat taksir memberi bekas. Nah, takluk iradat panggil taksis. Taksis arti menentukan. Menentu panjai pandoan, menentu nak wik ada masa sekia-sekia, koda sekia-sekia, apa dia tempat pergi-pergi. Itu dia panggil dengan iradat menentukan. Panggil takhsis arti menentu. Manakala ilmu, inkisyah. Apa? Tuhan nak menentu, Tuhan nyato sedia kalor dah. Tuhan nyato dengan ilmu, dia panggil inkisyah dengan ilmu. Manakala samak dan basak nyata bagi Tuhan, ikut jalan samak dan basak segala yang ada. Panggil takluk inkisyah juga. Artinya tiga sifat hak nama serupa takluk. Sifat ilmu, samak, basak. Tiga-tiga sifat ni takluk nama serupa takluk inkisyah. Akan tetapi inkisyah ilmu dengan basak samak tu berlain ni. Ha, kita kau tengok kita pula. Kata dia seperti ta'aluk bagi ilmu. Ini nak banding tu mana ni? Seperti ni. Seperti pada nama ta'aluk ikisyah. Itu seperti situ. Nah, ialah ta'aluk bagi kedua samak dan basak tu ialah ta'aluk ikisyah. Artinya terbuka. Terbuka dengan makna nyata. Orang panggil itulah sahabat muradnya musabah. Seperti ta'aluk bagi ilmu. Seperti pada apa? Yani pada nama ta'aluk ikisyah. Ta'aluk ilmu bertaluk inkisyah juga namanya. Kalau gitu dan wajib. Ha, ini istinah suku pula. Dan wajib yakni pada syarak dengan dalil atas kita. Jadi tu. Kali kata wajib pada akal tu lain. Atau wajib bagi tu lain tu. Wajib pada akal tu. Ni wajib atas kita. Mana kata wajib syarak? Wajib guhra tu lah. Nah, dan wajib yakni pada syarat dengan mana kita tinggal agak masalah janji dosa lah. Ma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Itulah wajib mana tu? Wajib atas kita. Atas-atas ni mana kata alal madarrah. Mana kita kena tekan tu Allah.
Soalan kita dari bawah, Tuhan tekan kita. Soalan-soalan Tuhan tekan kita, tu panggil atas. Sebab tu kalau kita tak buat, salah lah. Ha, tu wajib atas. Wajib atas ke apa weh? Wajib atas kita, murah kita ni, siapa kita ni? Masuk habis budak-budak kecil pun. Ah, kita yakni orang mukallaf. Nak sepak lah orang yang tak majik lagi apa tu, tak ada maksud dia kata kita ni sebab orang ni tak wajib lagi atas dia. Nah, wajib atas kita yakni semua orang yang mukallaf lah kata kita, wajib oleh bahawa kita i'tiqadkan. I'tiqad kelimah arah asal mari daripada aqada. Aqada ni akad. Akad ni makna simpul. Itu asal lah orang. Akad mana sipu? Mana lagu mana? Habak tu pegih hak kita dok pegih kejap ni supo penyipu dah. Biar panggil akidah. Penyimpul. Pas penyipu ni pesel tamak, tamak pesel ada puca tu supo pesel tamak mati dah. Tamak mati panggil apa? Tamak ye. Hak tamak masa mati tak buka-buka. Tamak ya dah. Aku nak panggil orang Melayu tak? Bukan tamak ikat ya ni. Tamak bahasa mati panggil tamak ya. Tak itu kan? Itu bahasa. Tamak ya ni tamak jadi nak ukah. Pas tamak hak mati tu panggil tamak apa? Itu dah nak tu. Kalau gitu bukan lagi. Tamak ya ni orang panggil tamak jadi pucuk. Bahasa kita ikat-ikat ada pucuk dah itu. Apa tu? Jadi nak rombok, nak buh lagi. Supaya kita dek-dek-dek karuk-karuk bagai tung, nak isi bagai nak gengmuka dan sebagai. Dia mahu tamak-tamak-tamak ikat. Ha, ada nak buh lagi kan ni? Dia mahu kata ada lagi, nak buh sikit lagi. Ha, tamak semua tarah tu. Ha, tu panggil tamak je. Ha, tahu dah tu, tanya lorak lah tu. Sipu boleh. Ha, tu sipu boleh nak panggil hak-hak tamak iya tu. Kita nak betul kejak tu ya. Nak betul kejak. Tapi dia mau tak lagi kerana kejak tapi ukar boleh. Oh tu dia. Hak ni ni akidah ni pasal sipu kejak tak boleh ukar. Ha tu nak macam tu. Ha tu panggil akidah. Sabi dia panggil gapo dalam Arab dia panggil al-jazmu. Ha, al-jazmu. Jazai ni mana mati mutu. Bukan ada, bukan kata ada sikit-sikit ada. Mutuh kalau kata persen tak 100% ada. Kena mutuh dia. Tu panggil akidah. Kalau ada 99 ada so tak cukup 100% tak panggil lagi. Dia kena mutuh. Tu asal kalau lagu tu dah. Nanti panggil simpul. Jadi wajib oleh bahawa kita i'tiqadkan bahawa so inkisyaf yakni nyata. Nanti pasal dah. Yakni nyata. Ya hasil ia nyata dengan sifat sama itu wajib kita kena i'tiqad kata lain daripada inkisyaf nyata ya hasil ia dengan sifat basar. Kita keceklah halak-halak kapung dengan lagu ni terkecek ku. Dengan maknanya nyata ku sifat pendengar lain daripada nyata ku sifat melihat. Ha kecek ku lah tu ikutlah asal ikut. Nyata ikut pendengar lain daripada nyata ikut pelihat. Tapi tak payah pula dia pergi bahasa surat. Pasal kapung, kita pergi kapung sini. Nyata kuk pendengar lain daripada nyata kuk pelihat. Nyata kuk telinga lain daripada nyata kuk tengok. Nak ayat itu ya. Wajib kita yang tikak kita. Takut kita nak payah tu hak tu lah. Nah, dah bunyi serupa kan ni. Ta'aluk ilmu intisyah. Ta'aluk sama pun inkisyah. Hak tu lah. Dah wajib dikak lain. Muafakat pada nama. Nyata ke ilmu panggil inkisyah juga. Nyata ke bahasa pun inkisyah juga panggil. Tapi nyata ke lain-lain. Pas nak bandingnya supaya cermin dua butir, tiga butir cermin tu lah. Kalau kita masuk kedai tu, kedai emas banyak sangat cermin tu. Kedai guting tu. Banyak kita ada masalah kedai guting. Bukan seorang lah kita. Berang masalah kedai guting. Mari poreh. Tengok. Mari poreh bila yang baik mu. Nak buat nakal dengan saya lama-lama tak temu. Boleh tak itu kan? Kita masuk pang. Pang semua sahabat. Mari poreh. Tengok. Poreh.
Tengok ngomong apa? Oh, pak cumi, pak kita. Gitu kan? Ha, nak ayat atas, nyata kot cumi ni lain pada nyata kot cumi ni, lain pada nyata kot. Semua tu nyata lah kau panggil. Tapi nyata kot ni lain pada nyata kot cumi ni. Ha, nak ayat atas lain-lain. Jadi Allah tahu kot sifat ilmu. Allah dengar kot sifat pelih. Apa nama sama? Ha, nyata tu lain-lain. Ah, itulah maksud kata wajib diikatkan bahawa seingkisah yakni nyata ia hasil ia dengan ia nyata yang ia berlaku kok sifat pendengar tu lain daripada ingkisah nyata ia hasil ia berlaku kok sifat peleha. So yang kedua, dan bahawa atas pada bahawa tadi wajib atas kita oleh kita iktikad bahawa bahawa ingkisah nyata ia hasil ia berlaku ia dengan ikut tiap-tiap daripada keduanya, ikut tiap-tiap daripada sama dia bahasa tu lain daripada ingkisah nyata ia hasil ia berlaku ia ikut sifat ilmu. Nak ayat tu tiga sifat nyata ikut lain-lain berlaku. Itu dia wajib etikot begitu. Lepas tu tentang hakikat nyata, wajib kita etikot pula. Dan bahawasa bagi tiap-tiap daripada segala intisah, segala nyata yang tiga tu, hakikat macam mana itu yang diserahkan mengetahuinya, diserah kepada Allah Ta'ala juwala. Hakikat tak salah, bukan dia tak sapak dah kita, bukan masalah akar dia panggil. Bila ke hakikat tak ada dah lah. Di sinilah sampai kepada orang penyusut dikemuncut. Bahasa surat kata sud dikemuncut. Bahasa kapung kata pucuk. Sup pucuk. Kalau siapa panggil sup dia. Sup. Dia sup nak giana lagi. Kaca gis tak gedung tu ke? Eh? Dia ada sup pucuk dah. Yang ni akal kita boleh gis kat tu ya. Boleh kita pergi. Inkisah. Nyata kot ilmu lain daripada nyata kot samuk. Nyata kot samuk lain daripada nyata kot basah. Begitulah tiga nyata lain-lain semuanya tu. Hakikat nyata macam mana? Sup pucuk kita akal kat tu ya. Nak gi lagi tak boleh dah. Di sini serah pada Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita iktikad Tuhan ada, Tuhan sedia, Tuhan berapa semua sekali. Nah, ha, manakala situ nak tahu hakikat zat itu bukan dia dah akal atau siapa. Tadi kita kena serahkan klik. Nah, itu dia. Habis nampaknya dalam masa kita pun tak sempat senak dah, cukup dulu setakat itu. Kita ulangi sekali lagi semula bagi lalu pada kata dan wajib ataupun menyebutkan bahawasa bagi tiap-tiap. Dan bukanlah perkara itu atas barang yang kita maklumnya. Itu nak sekat lah. Takut-takut khayal dan mari nak rusak. Maka sekat di situ. Wallahu'alam subhanakallahumma. Wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik.